Kelekaan 20 individu berhibur dalam parti liar terbantut apabila rumah banglo yang disewa di Taman Stahil, Bukit Gambir diserbu polis lewat malam tadi. Bertindak atas maklumat awam, polis bahagian siasatan jenayah maksiat, judi dan kongsi gelap di 7 IPK Pulau Pinang menyerbu banglo 3 tingkat itu pada pukul 12.30 tengah malam. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Pulau Pinang, SSC Rahimi Rais berkata, individu berusia antara 17 hingga 25 tahun itu terdiri daripada 13 lelaki dan 7 wanita ditahan. Mereka menyewa banglo tersebut untuk tempoh sehari dengan sewa RM800 untuk tujuan parti liar. Wang sewaan banglo dibayar 13 lelaki berkenaan dengan mengumpul RM70 seorang sebelum menjemput wanita dikenali untuk menyertai mereka. Dalam serbuan, polis merampas dadah jenis syabu, kondom dan peralatan sistem audio. Ujian saringan awal air kencing mendapati 12 lelaki dan 5 wanita positif dadah jenis metamfetamin. Kes disiasat mengikut Seksyen 269 Kanun Keseksaan, Kesalahan Kecuaian yang boleh menyebabkan jangkitan penyakit berbahaya dan Seksyen 12-3 Akta Dadah Berbahaya 1952.